السلام عليكم، هل أنتم مستعدون؟ هيا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا إلى قناة اللغة العربية مع أستاذة نساء. سنتعلم اللغة العربية للصف الخامس يعني بصارة تولي يا بيت. في هذا اليوم نحن تحت الموضوع في المطبخ. في المطبخ di dapur. Baik, setelah beberapa minggu ya kita belajar tajuk fil matbaghi, hari ini kita akan buat murajaah. Murajaah iaitu ulang kaji dan kemahiran menjawab soalan. Baik. Murajaah al-adawatu fil matbaghi, peralatan-peralatan di dapur. Baik, kita dah belajar sahnun pinggan, sudu mil'aqatun, garfu syaukatun, ketuhar furnun, sallajatun peti sejuk, dan beberapa barang lagi yang selalu sentiasa berada di dapur. Baik, di dapur rumah kita pun ada juga barang-barang tersebut. Baik, kalau kata dah lupa, Ustazah ada sediakan video yang pernah Ustazah bagi pada awak. Awak boleh tekan di sini untuk mulakan video ini. Baik, tapi jika awak nak tengok video ini, awak kena berhentikan video yang awak sedang tonton sekarang dahulu. Barulah tekan pada ni simbol ini. Boleh? Baik. Seterusnya. Unzuru ila kitabul madrasi. Baik, unzuru ila kitabil madrasi fi safhati 15. 15. Muka surat 15. Baik, semua dah ada buku teks? Baik. Hayya nabda. Kita baca sama-sama. Astami'u wa atakallamu summa akhra'u. Saya dengar, saya sebut dan kemudian saya baca. Okey. Baik. Unzuru ila safha 15. Baik. Soalan yang pertama di muka surat 15. Ustazah baca, awak dengar, kemudian awak sebut, awak baca semula. Boleh? Mumtazun. Baik. Sama-sama. Dengar ya. Ma. Syaklu as-sallajati. Ma syaklu sallajati. Apakah bentuk peti ais? Okey, sallajati bermakna peti ais atau peti sejuk. Baik, jawapan kawan di sebelah dia. Syaklu as-sallajati mustatilun. Syaklu sallajati mustatilun, iaitu bentuk peti ais empat segi tepat. Mustatilun bermakna empat segi tepat. Baik, dalam gambar ni pun kita boleh tengok sallajatunya berbentuk mustatilun, iaitu empat segi tepat. Baik, soalan seterusnya pada muka surat 15. Ma syaklu al-furni. Ma syaklul furni. Apakah bentuk ketuhar? Ma mana ketuhar? Ketuhar adalah oven ataupun tempat mak kita membakar ayam ataupun kek. Ketuhar. Baik, jawapan kawannya. Syaklul furni murabba.
مُرَبَّعٌ شَكْلُ الْفُرْنِ مُرَبَّعٌ Bentuk ketuhar empat segi sama. Bentuk ketuhar empat segi sama. Murabba'un bermakna, murabba'un bermakna segi empat sama. Ha, tengok ketuhar ni sama eh. Empat segi sama. Boleh? Fahim tu? Mumtazun. Baik, kita pergi ke soalan kawan dia yang seterusnya. Ma syaklul as-sahni. Ma syaklul sahni. Apakah bentuk pinggan? Apakah bentuk pinggan? Ha, ada gambar pinggan di bawahnya. Syaklu as-sahni baydawiyun. Syaklu as-sahni baydawiyun. Iaitu bentuk pinggan bujur. Ha, bentuk pinggan adalah bujur. Nampak? Pinggan dia bujur. Okey. Baik. Al-an. Hayya nuraji'u wa nahfazu. Baik. Dalam video yang lalu, Ustazah ada beri bagaimana cara menjawab soalan. Ataupun ada sedikit fi'lul mudhari'. Okey. Iaitu perkara-perkara yang sedang berlaku di dalam video yang ini. Okey, kalau siapa yang ingat, Ustazah pernah bagi. Katalah terlupa, awak berhentikan dulu video yang awak sedang tengok sekarang. Awak tekan pada butang ini dan dengar semula. Okey, baik. Kemudian, barulah kita boleh pergi yang seterusnya. Al-kitabul madrasi fi safhati isnani wa ishruna. Unzuru ila kitabil madrasi fi safhati isnani wa ishruna. Baik, tengok buku teks muka surat 22. Hayya nuraji' wa nahfaz. Mari kita sama-sama mengulang kaji dan kita hafaz. Baik, Ustazah bacakan, awak dengar dan cuba ikut. Ya. Baik, nanti Ustazah terangkan apakah maksud dia. Baik. Yang pertama, sahnun, sahnun. Haza sahnun, haza sahnun. Syaklu sahni dairiyun, syaklu sahni dairiyun. Ana urattibu sahna ala raffi. Ana urattibu as-sahna ala raffi. Aina tadu'u sahna? Aina tadu'u sahna? Adu'u sahna ala tawilati. Adu'u sahna ala tawilati. As-sahnu wa tawilatu fil matbakhi. As-sahnu wa tawilatu fil matbakhi. Maza tatbukhu? Maza tatbukhu?
Ana atbukhu dajaja. Ana atbukhu dajaja. Ana atbukhu dajaja fil miqlati. Ana atbukhu dajaja fil miqlati. Baik, ustazah terangkan maksud dia. Sahnun. Makna sahnun? Sahnun bermakna pinggan. Kemudian, murid yang kedua akan sebut pula. Haza sahnun. Ini pinggan. Baik, kalau kita pergi ke sekolah nanti, ini adalah antara aktiviti yang kita akan buat di dalam kelas. Okey? Baik. Akan dalam satu kumpulan akan ada 4 orang. Baik. Orang yang pertama dia akan sebut benda apa? Iaitu sahnun, pinggan. Orang yang kedua dia akan sambung sedikit. Haza sahnun. Ini pinggan. Orang yang ketiga dia akan ulas lagi mengenai sahnun tadi. Syaklu sahni dairiyun. Bentuk pinggan dairiyun, bulat. Bentuk pinggan adalah bulat. Kemudian orang yang terakhir, iaitu orang yang nombor 4, akan lebih lagi sambung. Ana urattibus sahna ala raffi. Saya menyusun pinggan di atas rak. Baik, kita tengok kumpulan yang kedua pula. Baik. Dia bercakap masih mengenai pinggan. Aina tadu'u sahna? Di mana awak letakkan pinggan? Tadu'u ta adalah untuk anta, awak. Aina tadu'u sahna? Di mana awak letakkan pinggan? Kawan yang menjawab. Adu'u sahna ala tawilati. Saya meletakkan pinggan di atas meja. As-sahnu wa tawilatu fil matbakhi. Pinggan dan meja di dapur. Baik, kita tengok yang seterusnya. Mada tadbukhu? Siapa? Apa yang awak masak? Maafkan ustazah. Mada bermakna apakah? Apakah yang awak masak? Baik, kawannya menjawab. Ana atbukhu dajaja. Saya memasak ayam. Baik, kawan yang terakhir pula menjawab. Ana atbukhu dajaja fil miqlati. Saya memasak ayam di kuali. Maksudnya dia menggunakan kuali untuk masak ayam tadi. Baik, aktiviti ni sebenarnya kalau kita buat dalam kelas sangat menyeronokkan. Nanti kita buat sama-sama. Baik, untuk yang terakhir, seperti biasa, at-tadribat iaitu latihan. Baik, dengar baik-baik. Apakah tugasan dan tadribat latihan yang awak perlu buat pada minggu ini? Mudah sahaja, awak tengok dalam muka surat 18. Baik, muka surat 18. Di atas ada soalan yang berbentuk begini. Seperti di dalam gambar yang ustazah bagi ini. Baik, ustazah nak awak salin semula soalan tersebut di dalam buku bahasa Arab, kemudian jawab kembali. Okey, baik. Bagaimana cara menjawab? Ada di dalam video-video yang ustazah telah sertakan di dalam video ini. Baik, contoh ustazah bagi gambar yang pertama. Madza taf'alu? Madza taf'alu? Apakah yang awak sedang
lakukan apakah yang awak sedang buat. Baik. Bila gambar di sebelah, dia sedang menyusun sudu. Ana urattibu miqlamata. Saya sedang menyusun sudu. Baik. Di dalam video yang lepas pun ada ustazah bagi bagaimana cara menjawab. Baik, itu tugasan awak untuk minggu ini. Sebelum menjawab, pastikan awak faham dahulu apakah maksud soalan tersebut. Kalau lupa, awak boleh ulang semula tengok di dalam video ini ataupun video-video yang sebelum ini. Kerana video ini adalah video untuk murojaah, ulang kaji. Baik, itu saja untuk minggu ini. Ustazah harap awak buat tugasan awak kemudian hantar di dalam grup kita. Baik. Ma'assalamah wa ila liqa. Semoga kita berjumpa lagi. Sebelum itu jangan lupa subscribe di bawah. Awak ada nampak butang ditulis subscribe. Tekan di situ. Baik. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.